Subhanaka la ilaha illa ma 'allamtana innaka alimul hakim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, malam ini insyaallah kuliah kita sambung Istiqamut Tasawuf, asal usul kalimah tasawuf. Muka surat 4. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain. Amin. Kata mu'allif, pengarang kitab Haqa'iq an-Tasawuf, dia kata kasratul aqwal fi ishtiqaqit tasawuf. Banyak pendapat ataupun banyak pendapat ulama yang menyatakan tentang asal usul perkataan tasawuf ataupun asal usul perkataan sufi ini daripada mana. Ada di kalangan ulama yang mengatakan perkataan tasawuf ataupun kalimah tasawuf berasal daripada perkataan as-sufah. As-sufah. Kalau nak dhamir, nak tanda, nak tulis elok-elok. Semoga kalau kita baca selepas 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun pun kita boleh bagi tahu kepada orang yang nak belajar dengan kita secara jelas, ya. Kalau tulis alif lam shad waw fa ta marbutah. As-sufah, ya. As-sufah. Apa maksud as-sufah? Daripada kalimah as-sufah inilah asal datangnya kalimah sufi, yaitu orang tasawuf ataupun ahli sufi. As-sufah ni apa dia? Kata ulama, kain daripada bulu ataupun pakaian yang diperbuat daripada bulu-bulu binatang. Itu sufah ataupun as-sufah. As-sufah ni maksudnya kain daripada bulu binatang, daripada kambing ke, daripada biri-biri ke, daripada lembu ke, daripada unta ke. Suf ni bulu, sufah, bulu. Bulu biasanya diambil daripada bulu yang tebal lah, bulu biri-biri ataupun kambing biri-biri, dibuat pakaian ataupun dibuat pakaian oleh golongan sufi pada suatu ketika dahulu. Satunya kerana untuk menghangatkan badan, diperbuat daripada bulu binatang. Satu. Yang kedua, kerana bulu binatang ini adalah sejenis bulu yang agak kasar, jadi orang-orang sufi, orang-orang tasawuf, dia guna pakaian yang kasar supaya apa? Satu, kita dengar dah, supaya badan ini jadi panas pada musim sejuk. Satu. Yang kedua, supaya jiwa mereka terdidik, tidak guna pakaian-pakaian yang licin, yang sedap dipandang, seronok mata tengok. Tujuannya apa? Nak mengelakkan diri daripada riak. Kalau pakai pakaian yang cantik, orang tak tegur pun, kita sendiri yang bangga diri. Ini orang sufi. Daripada perkataan as-sufah tadi, ulama kata daripada perkataan as-sufah, bulu yang dipakai oleh golongan sufi inilah lahirnya kalimah sufi.
Kenapa mereka buat begitu? Sebab ini memang tabiat golongan-golongan yang nak membersihkan hati. Mereka tak pakai pakaian yang cantik-cantik, yang mahal-mahal. Kalau kita sekarang ini pakaian yang berjenama, cat ayam pun tak apa. Sebab mereka bukan jaga zahir. Golongan tasawuf jaga batin. Jadi cat apa-apa pun, jenama apa-apa pun tidak mengapa. Dan bagi orang tasawuf, orang sufi, mereka pilih jenama paling lekeh. Zaman dulu paling lekehnya apa? Bulu kambing biri-biri lah. Ada juga diperbuat daripada putun, yaitu kain kapas. Zaman Nabi pun sudah ada. Tapi mengapa mereka pilih pakaian daripada bulu-bulu binatang? Dengan dua sebab tadi. Pertama, untuk menghangatkan badan mereka masa musim sejuk. Yang kedua, supaya mereka boleh jaga hati dengan penampilan yang sebegitu. Maknanya manusia tak akan puji mereka. Jadi bila tidak mengharapkan pujian daripada makhluk, mereka mengharapkan pujian daripada Khaliq, Allah Subhanahu wa taala. Ini kata ulama, asal perkataan sufi daripada perkataan as-sufah. Alif, lam, shad, waw, fa, ta. Ta marbuṭah. Itu pendapat yang pertama. Kerana ahli sufi bersama Allah Ta'ala itu adalah seperti sehelai bulu yang dilemparkan ke udara. Bila kita tengok, kita ambil bulu ayam ataupun bulu burung, kemudian kita duduk di atas tingkat bangunan, tingkat 1, 2, 3, 4, kita lepaskan bulu itu. Apa terjadi pada bulu ayam tadi yang lembut, bulu burung tadi yang lembut? Bukan bulu pelepah bulu yang biasa. Apa akan terjadi? Dia kata bulu ini akan pasrah diri dia, dia akan ikut kemana saja angin akan bawa dia. Ada kata ada kekuatan bulu. Boleh ke tidak boleh bulu itu membawa diri dia lain daripada arus yang dibawa oleh angin, hembusan bayu ke, angin kencang ke, boleh lawan, kata boleh lawan arus. Bulu tabiat semula jadi dia bila dicampurkan ke udara, dia akan terbang ikut arus angin. Kemana saja angin bawa, walaupun pada waktu pagi, walaupun pada jam 3 pagi subuh, kita letak bulu, kemudian dalam bilik kita pun kalau tak ada kipas kita boleh tengok tuan-tuan. Kemana bulu itu pergi? Dia akan jatuh pelan-pelan. Last sekali angin bawa dia jatuh di atas tilam ataupun jatuh di atas lantai. Itulah kepasrahan bulu kepada takdir. Manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala, as-sufah tadi seumpama bulu dalam hidup dia. Dia serahkan 100% kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengatur segala kehidupan dia. Ini bukan bermakna tak kerja tuan-tuan ya. Kerja-kerjalah. Kerja itu berbadan. Hati itu bergantung 100% kepada Allah Subhanahu wa taala. Seumpama bulu bila dicampurkan ke udara, dia akan terbang mengikut arus angin. Dia tak boleh lawan apa-apa. Dia tak akan mampu berbuat apa-apa. Kalau angin bawa ke kanan, ke kanan. Kalau angin bawa ke kiri, ke kiri. Kalau angin tolak ke atas lah dia naik. Manusia yang sebenarnya, ahli sufi yang sebenarnya, dari segi kepasrahan hati mereka bergantung sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, 100%. Ini sufi. Maknanya jiwa mereka bersih. Kalau kita melawan takdir, itu tidak benar. Allah cipta kita, Allah janji rezeki kepada kita, Allah buat itu, buat ini, bagi udara, bagi kesihatan kepada kita. Tiba-tiba Allah tentukan kehidupan kita sedikit susah, maka kita menentang Allah Subhanahu wa taala. Hati menentang, mulut bercakap. Ini namanya tidak beradab dengan Allah Subhanahu wa taala, menentang takdir. Padahal Allah uji sikit je manusia, Allah uji sikit je kita. Allah bagi banyak daripada kita, tiba-tiba kita menentang takdir Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak sama dengan sufi yang sebenar. Sufi yang sebenar 100% mengakui apa yang Allah buat kepada kita. Sebab apa? Allah mencipta kita, kita ni adalah makhluk Allah.
Ar-Rabbu Rabbun wal 'abdu 'abdun. Allah itu Tuhan, tetap akan jadi Tuhan. Kita ni hamba, tetap akan jadi hamba sampai bila-bila. Jadi kita redha. Hadis Nabi pun sebut, "Warda bima qasamallahu lak takun aghnan nas." Kamu kena redha dengan ketentuan Allah. Allah dah tentukan kamu kaya, kayalah kamu. Bila kaya, dermalah banyak sikit. Tolonglah fakir miskin. Allah sudah tentukan kita miskin. Miskin banyak lagi benda kita boleh sedekah. Senyum pun sedekah. Bantu orang angkat barang daripada kereta, bawa turun daripada kereta pun sedekah. Jalan ke masjid pun sedekah. Jadi ikut takdir yang Allah tentukan kepada kita. Allah tentu begitu-begitu. Takun aghnan nas. Bila kamu redha, Nabi kata takun aghnan nas, kamu akan jadi manusia yang paling kaya. Paling kaya apa maksudnya? Maksudnya tidak berhajat kepada makhluk. Ini sufi. Tidak berhajat kepada makhluk seumpama bulu tadi, tidak berhajat kepada apa-apa, tidak ada sebarang usaha untuk dia mengelakkan diri daripada takdir. Tapi kena faham elok-elok. Jangan pula aku nak berhentilah kerja, ustaz kata kena serahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala 100%. Nak berhenti kerja tu pilihan siapa? Pilihan kita. Allah pilih kita tentang apa yang kita berada. Sekali ni Allah pilih kita bekerja, makan gaji. Bekerja lah, makan gaji dah, alhamdulillah, cukup. Ada manusia yang Allah pilih dia duduk diam-diam di rumah. Lepas tu tiba-tiba orang ajak dia jadi bilal. Tak ada dibayar gaji, tak ada kerja, tapi dia mulia sebagai bilal. Walaupun tak dibayar gaji, tapi rezeki tetap ada. Ada, Allah jamin. Ini sufi. Allah Subhanahu wa taala kata, masalah iman sebenarnya. Kita kurang yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah itu Tuhan kita. Allah bagi tahu, Nabi bersabda, "Lau annakum kala sekiranya annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkuli." Sekiranya kamu bergantung kepada Allah, bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, la razaqakum, nescaya Allah akan bagi rezeki kepada kamu, kama yarzuqut tayr, sebagaimana Allah bagi rezeki kepada burung. Burung, tuan-tuan, kalau kita tengok, dia ada simpan dalam tabung haji duit. Ada kata ada dia simpan di rumah dia bekalan esok hari. Tak ada. Ini tawakalnya seekor binatang. Dari segi ulama tasawuf, kalau kita tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala lebih tinggi daripada keyakinan burung, maka kita ini biadab dengan Allah Subhanahu wa taala. Iman kita masih lagi rendah. Kenapa? Kenapa burung masih boleh bertawakal kepada Allah? Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Burung ni Nabi kata, sambungan hadis tadi, pada waktu pagi dia keluar daripada sarang dia dalam keadaan perut dia biar dia kepis. Wa taruhu bitanan. Bila dia balik ke rumah dia nak tidur malam tu, dia akan cari makanan, perut dia pada malam tersebut akan penuh dengan makanan. Setiap hari begitu. Burung tak ada, tuan-tuan, simpan dalam tabung haji, simpan dalam bank sampai 300,000. Tempat dia tidur. Dia pergi pagi cari rezeki, makan ulat, ada itu ini, dia makan, kenyang, balik tidur. Ini tawakalnya seekor burung. Tapi kita, tuan-tuan, rezeki kita Allah sudah jamin. Allah kata dengan sembahyang duha 2 rakaat Allah akan cukupkan rezeki kamu. Tapi berapa ramai nak tanya di kalangan kita yang yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, yang sembahyang kadang-kadang cakap, kalau aku balik-balik sembahyang saja, sembahyang subuh, sembahyang zuhur, sembahyang duha, sembahyang sunat isyraq, siapa nak bagi makan aku? Kerja tidak. Perkataan begini kadang-kadang boleh merosakkan iman juga. Mulut cakap begitu, hati yakin begitu, iman rosak, tuan-tuan. Tak sama kita dengan sufi.
Sufi ini dia seumpama bulu tadi. Tak buat apa-apa pun dia yakin dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dia dibawa ke mana, di situlah dia. Kita pun sama. Allah buat apa pada diri kita, di situlah kita. Allah tentukan kita berniaga di atas pasar sana jual ikan. Itulah rezeki kita. Macam saya tuan-tuan, Allah tentukan rezeki. Di Sabah lah kita bekerja. Tidak reda dengan ketentuan Allah. Hati diminta nak balik kampung. Tapi Allah tentukan di sini. Kenapa kita sibuk hati nak balik? Ini melanggar ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau itu orang sufi dikata la tudabbir laka amra. Jangan kau atur dirimu. Jadi serahkan kepada siapa? Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal mudabbir, dia yang mentadbir. Seumpama dulu. Nah, yang kedua, di antara ulama-ulama sufi juga ada yang berpendapat dan mengatakan perkataan sufi berasal daripada perkataan as-sifah. Alif lam shad fa ta maqbudah. As-sifah. Apa makna as-sifah? Sifat. Manusia dia ada sifat, dia ada tingkah laku, dia ada perangai, dia ada akhlak. Nah, ini sifat namanya. Jadi kenapa dia berasal daripada perkataan as-sifat? Lama-lama keluarlah sufi. Sebab apa? Sebab sifat ini dikata secara keseluruhannya, secara umumnya, orang yang sufi ini ialah manusia yang bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan. Daripada perkataan sifat inilah, as-sifah inilah datangnya kalimah sufi. Sebab apa? Orang sufi ini daripada sifat kesempurnaan menyembah Allah Subhanahu wa taala sampailah kepada sifat yang paling rendah. Semuanya dia ikut agama, baru dia digelar sebagai sufi. Dia bersifat dengan sifat-sifat ketuhanan yang terpuji. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang kita telah dengar, tafallaqu bi akhlaqillah. Hendaklah kamu berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Allah, akhlak dia, sifat dia, nama-nama dia semuanya baik. Tak ada yang tidak baik. Jadi inilah yang dikatakan sufi berasal daripada perkataan as-sifat, sifat yang elok, yang mulia, yang terpuji. Dan dalam masa yang sama meninggalkan sifat-sifat yang keji. Kita telah sebutlah di dalam kepentingan tasawuf. Ada juga ulama-ulama yang berkata perkataan as-sufi berasal daripada as-safa. As-safa maknanya jernih, suci, hening. As-safa, manusia yang hati dia safa, dia akan berulang-alik ke masjid. Manusia yang hati dia al-jafa, Allah jauhkan dia daripada kebaikan. Nak datang hari Jumaat pun, nak sembahyang Jumaat pun berat. Lepas sembahyang Jumaat, tak sempat imam doa lagi, dia angkat punggung dah. Ini manusia lawan kepada safa, jernih, bersih, tulus. Lawan dia al-jafa, kering, kotak, tandus imannya, kepercayaannya, keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi as-safa makna dia jernih. Daripada safa, daripada hening, lahirnya perkataan as-sufi. Sehingga kan dikata Abdul Fattah Al-Busri rahimahullah menyebut tanaza'an nas fi sufi wa ikhtalafu. Manusia berselisih pendapat tentang sufi. Mereka bercabang-cabang pendapat. Sufi ini berasal daripada perkataan apa? Ini kalau ikut ulama-ulama tasawuf, salah seorangnya Imam Al-Qushairi, Risalah Qushairiyah. Kalau kita tengok ini kitab Indo, bila nak belajar tasawuf, belajarlah kitab ini. Mesti belajar kitab ini. Kitab Indo, Risalah Al-Qushairiyah nama dia.
Kalau dalam bahasa Melayu pun saya ingat banyak sudah diterjemahkan, cuma sebahagian besar terjemahannya tidak mencakupi semua aspek yang ada dalam kitab. Dia terjemahkan sifat taubat, sabar. Kemudian istilah-istilah dalam tasawuf, ulama-ulama dalam dunia tasawuf tidak diterjemahkan. Jadi kalau ada satu kitab yang diterjemahkan secara komplit daripada bab awal sampai bab akhir, kita baca, baru itu namanya kita mempelajari ilmu tasawuf. Kalau di situ Imam Al-Bushairi sebut juga tentang daripada mana asalnya kalimah tasawuf. Kalau tuan-tuan jumpa, mungkin adalah terjemahkan sikit-sikit, tidak sepenuhnya, jadi mungkin boleh baca di situ. Dia kata wadhannahul ba'du, sebahagiannya menyangka mustaqqan minas suf. Kalimah sufi ini berasal ataupun kata terbitan daripada kalimah suf. As-suf ini bulu, ya. As-sufah bulu, as-suf pun bulu juga, ya. Cuma biasa dia as-suf muzakkar, as-sufah muannas. As-suf digunakan untuk lelaki, as-sufah digunakan untuk perempuan. Kata dasarnya. Walastu amnahu hadzal ismu ghaira fata, dan aku, kata Syekh Abdul Fattah Al-Busri, aku tidak memberikan nama ini kecuali kepada seorang pemuda. Maknanya bila manusia berakhlak dengan akhlak begini, baru dinamakan sufi. Pada siapa? Sofa, seorang lelaki yang jiwa dia bersih. Fasufi, yang bersih jiwa dia, yang bersih hati dia. Fasufi, lalu bertambah bersih, bertambah jernih, hatta summiya sufi, sehingga kan hati dia lama-lama makin bersih, makin jernih, makin tulus, makin ikhlas, sehinggalah dia digelar sebagai seorang sufi. Hatta summiya sufi, hebat kata-kata Syekh, sehingga dia digelar sebagai seorang sufi. Orang lain yang panggil dia sufi, bukan dia yang menggelarkan dirinya sufi. Aku sufi, itu nama dia SUFI ataupun SAUFI, Saufi ataupun sufi. Bukan kita sendiri yang bagi tahu aku sufi sebab aku belajar tasawuf. Tidak. Ulama ini kata hatta summiya sufi. Dia belajar tasawuf, dia membersihkan hati, dia menyucikan pribadi dia, berakhlak dengan akhlak-akhlak yang Allah redha, hatta summiya sufi, sehingga mereka digelar oleh orang-orang lain. Orang lain yang panggil dia, si anu itu sufi. Sebab apa? Sebab orang nampak pribadi dia, orang nampak ketulusan ikhlas yang ada pada dia. Ini sufi. Maknanya kalau kita belajar tasawuf, tak payahlah kita menggelarkan diri kita, aku ni sufi, kau bukan sufi. Tak payah. Sebab apa? Sebab bila kita sendiri menggelarkan diri kita, seolah-olah kita memuji diri sendiri. Masuk bakul, angkat sendiri. Sepatutnya tidak berlaku. Bila kita sudah masuk bakul, sepatutnya kita sudah tidak boleh angkat diri kita yang berada di dalam bakul. Kalau nak angkat, letak orang lain dalam bakul tu kita angkat, itu boleh angkat. Tapi itu pun Nabi tak bagi. Orang lain buat baik, kita pun puji dia di depan-depan dia. Nabi tak bagi. Nabi kata sekiranya kamu dapati ada orang memuji kau di depan-depan muka kau, kau ambil tanah, kau hamburkan ke muka dia. Nabi aja. Kenapa? Ini bukan saya ya, Nabi aja. Kenapa? Sebab seseorang itu akan rasa riya, akan rasa bangga, akan rasa takabur bila dipuji di depan diri dia. Dia rasa macam dia lebih daripada orang lain. Sebab tu ulama yang jujur, mukmin yang jujur, muslim yang jujur, dia tidak puji seseorang di depan muka. Bila dia puji, Nabi ajar puji di belakang. Kita sekarang ni terbalik, di depan kawan, hebat kau, begini. Kawan pemusik, jumpa dengan orang lain, kita pun, alah, itu, aku kenal lah, daripada sekolah rendah lagi aku dengan dia, temberang dia lebih. Di depan kita puji, di belakang kita puji.
Macam mana nak jadi sufi? Terbalik. Dan Nabi ajar tak bagi puji seseorang di depan dia, bila kita puji di belakang dia. Kita di belakang kita mengumpat, di depan kita kutuk, ataupun di depan kita puji lebih-lebih. Semuanya tidak sesuai dengan agama Islam. Bukan semua juga lah, sebagian besar, ya, sebagian besar. Jadi ini yang perlu kita ubah. Sepatutnya di belakang kawan kita puji dia, kita sebut tentang kebaikan dia. Tapi kita biasanya tak sanggup nak sebut kebaikan kawan di belakang kawan kepada orang lain. Kenapa? Nanti orang lain suka dia, tak suka aku. Sebab apa? Sebab kita sebut. Bagus kita sebut keburukan dia, supaya orang tak suka dia, suka aku. Semuanya bercanggah dengan agama. Ini yang kita nak perbetulkan. Jangan sampai kita panggil diri kita sufi. Orang lain panggil, itu terpulang pada kita. Tapi yang sebaiknya jangan disebut depan kita. Disebut, kau sufi ya, sekarang belajar tasawuf sudah berapa kali, 3-4 kali sudah kau belajar tasawuf. Bila kita disebut begitu, kita rasa bangga. Bila bangga, rosak habis amalan kita. Sebab apa? Menunjuk-nunjuk, bangga bila buat kebaikan, bila orang puji. Ini tidak betul. Jadi kalau orang lain panggil, biarkan mereka panggil, jangan kita hiraukan, jangan kita bangga diri, jangan kita mendabik dada, jangan kita rasa riak, jangan kita rasa angkuh. Orang lain nak panggil, terpulanglah pada mereka, tapi jangan kita masuk bakul, angkat sendiri. Seterusnya, di kalangan ulama sufi juga ada yang berkata ia berasal dari perkataan as-suffah. Dekat-dekat semua. As-sifah, as-suffah, as-sifah, as-suffah. Ini perkataan as-suffah. Alif, lam, shad, fa, ta. As-suffah. Dua ada satu syaddah di atas shad dan juga di atas fa. As-suffah. Apa maksud suffah? Suffah ini satu anjung ataupun satu balai yang berada di belakang Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Masjid Nabawi kalau pergi Madinah sekarang ini telah pun diperbesarkan, ya, diperbesarkan. Kalau kita nak tahu yang asalnya adalah daripada tempat yang kita bukan masuk. Nak ziarah Nabi itu kita masuk dari kanan, itu yang sudah diperbesarkan. Kita lalu situ, kita keluar daripada kiri. Pintu keluar itu adalah yang asal. Kerana di sebelah itu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi hidup dengan Khadijah, Nabi hidup dengan Aisyah. Jadi di sebelahnya itu makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, makam Abu Bakar dan juga makam Umar. Kemudian di sebelah kirinya lagi ataupun di sebelah kanannya lagi, kalau kita menghadap, tengoklah kiri kanan. Kalau menghadap ke kiblat, sebelah kanannya lagi, di depan tu ada mimbar. Depan mimbar, di sebelah kiri kita panggil Raudhah, salah satu daripada taman-taman syurga. Kalau ibu-ibu bapa yang sudah pergi itu nampaklah sikit. Di situ Raudhah. Di belakang Raudhah ni ada sedikit sahaja lagi ruangan asal Masjid Nabawi. Jadi di belakang itu merupakan anjung tempat ahli-ahli sufi, yaitu sahabat-sahabat yang berpasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seumpama Abu Hurairah ada tinggal di situ. Ada kerja, tak ada kerja. Jadi dia digelar sebagai Ashabus Suffah. Bukan Abu Hurairah seorang, ramai sahabat-sahabat yang berada di anjung Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bila kita dengar cerita-cerita seorang sahabat ajak Nabi sallallahu alaihi wasallam makan di rumah mereka, lalu Nabi ajak siapa? Nabi ajak sahabat-sahabat Nabi yang ada di anjung Masjid Nabawi itu pergi makan rumah sahabat yang jemput tadi. Sebab apa? Sebab Ashabus Suffah mereka tidak ada pekerjaan. Hidup dia buat amal ibadat sahaja. Orang panggil baiki rumah, dia pergi. Lepas tu dia balik duduk Masjid Nabawi lagi. Ini Ashabus Suffah namanya.
sahabat-sahabat yang duduk di anjung Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka ini dikatakan as-suffah ataupun digelar sebagai ashabus suffah? Suffah ni asalnya nama anjung, ya, sebuah anjung di Masjid Nabawi. Dari perkataan sufi dikatakan oleh setengah ulama berasal daripada perkataan as-suffah. Kenapa? Kerana ahli sufi mengikut jejak langkah ashabus suffah terhadap sifat-sifat yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan kepada mereka. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebut perangai ataupun budi pekerti ashabus suffah. Allah sebut wasbir nafsaka, bersabarlah kamu ma'al ladzina yad'una rabbahum, bersabarlah diri kamu bersama orang-orang ataupun mereka-mereka yang berdoa kepada Tuhan mereka, yang menyeru Tuhan mereka, Rabb mereka, bil ghadati wal ashiyyi, pada waktu pagi dia berdoa kepada Allah, wal ghadati, pada waktu petang pun doa dia kepada Allah Subhanahu wa taala, yuriduna wajhah. Doa mereka apa? Mereka inginkan wajah Allah Subhanahu wa taala, inginkan zat Allah Subhanahu wa taala, ingin cari keredaan Allah semata-mata. Tak ada buat benda lain. Sebab itulah dalam fiqh pernah ditanya, kenapa di dalam hadis, bila kita tengok hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis ini diriwayatkan oleh Aisyah dan juga Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah, hadis ini diriwayatkan oleh Anas, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Bakar. Kenapa begitu? Balik-balik hadis ini Abu Hurairah, Abu Hurairah, Abu Hurairah, Aisyah, Abu Hurairah, Abu Bakar, Abu Hurairah. Kenapa di antara ramai-ramai sahabat Abu Hurairah yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab Abu Hurairah ini salah seorang ashabus suffah. Dia tidak ada kerja. Nabi pergi ke mana-mana dia ikut. Nabi duduk di rumah Nabi di Masjid Nabawi. Ini Masjid Nabawi, ini rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini raudhah, ini mimbar. Nabi keluar daripada rumah pergi masjid sembahyang, Abu Hurairah sembahyang. Lepas ini Nabi keluar daripada sembahyang, Nabi balik rumah dia. Abu Hurairah juga tengok. Abu Hurairah duduk di belakang sini. Nabi keluar bila-bila masa sembahyang sunat, Abu Hurairah tengok. Nabi pergi ke mana kah? Abu Bakar masih di rumah, Umar masih di rumah, Abu Hurairah yang ikut. Jadi Abu Hurairah lah yang paling banyak bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah dia paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia sentiasa bersuhbah, bersahabat, berdamping dengan Nabi berbanding Abu Bakar. Sebab itulah kalau banyak-banyak hadis dalam TV ke, dalam hadis Sahih Bukhari ke, dalam hadis Sahih Muslim ke, Abu Hurairah yang paling banyak meriwayatkan hadis berbanding sahabat-sahabat yang lain. Sahabat paling banyak meriwayatkan hadis. Kenapa? Sebab Abu Hurairah merupakan ashabus suffah. Rumah dia anjung Masjid Nabawi, bukan rumah dia lagi. Rumah sahabat-sahabat lain ramai-ramai semua duduk di sini. Jadi dia tidak mempunyai pekerjaan dan dia tidak ada kerja lain kecuali berdakwah juga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah yang dikatakan Allah ajar umat manusia, wasbir nafsaka, hendaklah kamu bersabar, tahan diri kamu. Macam kesabaran siapa? Ma'al ladzina yad'una rabbahum. Kesabaran kamu ini bagi sama dengan kesabaran ashabus suffah. Ashabus suffah ini dia sabar walaupun Allah tak bagi pekerjaan kepada dia. Iman dia tetap juga tinggi. Sebab apa? Tak ada kerja. Apa yang dibuat? Yad'una rabbahum, mereka seru nama Tuhan mereka, Allah, Allah, berzikir, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ini saja yang mereka seru.
bil ghadati wal ashiyyi, pada waktu pagi dan pada waktu petang. Yuriduna wajha, satu saja matamat mereka mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kalau kita belajar tasawuf, kita belajar tarekat, belajar ilmu sufi, ada wiridnya, ada wasifahnya, ada hizibnya yang perlu dibaca pada waktu pagi dan perlu dibaca, diamalkan pada waktu petang. Sebab apa? Sebab ini kerja buat ashab sufah. Nampak kan? Boleh betul, ya. Yang seterusnya, dia kata ashab sufah inilah merupakan rijal ataupun jemaah pertama daripada tokoh-tokoh ulama-ulama sufi. Kalau ashab sufah ini dianggap ulama-ulama sufi yang pertama, generasi pertama, ini bermaksud tasawuf ini, tarikat ini diambil daripada ajaran Islam. Maka di mana pendapat mereka yang mengatakan tasawuf ini diambil daripada agama Yahudi ataupun agama Hindu? Tidak ada. Ya, ini ya. Bukti ayat Al-Quran kata, dan pendapat ulama yang menafsirkan ayat Al-Quran. Kehidupan mereka adalah pengabdian yang tulus, ikhlas, dan contoh teladan ulung yang menjadi hala tuju tokoh-tokoh tasawuf dalam semua zaman Islam yang telah dilalui oleh ulama-ulama sufi. Jadi tidak ada sebab kita kata tasawuf ini berasal daripada agama lain. Bukan. Itu pendapat yang ganjil, pendapat yang syaz, pelik, ya. Bukan ini saja buktinya. Lepas ini insya-Allah kita akan tengok rentetan ayat Al-Qurannya di mana, hadis Nabi-nya di mana, asal usul tasawuf. Dari pendapat yang seterusnya kata kalimah sufi berasal daripada perkataan as-safwah. Safwah ini bermaksud bersih, suci, terpilih. Bahasa kita panggil mukhtar, terpilih juga. Mustafa, terpilih juga. Safwah, terpilih juga. Itulah maksudnya. Daripada perkataan safwah, lama-lama jadi sufi. Bukan lama-lama, ini mengikut masa, ya. Maknanya dari segi i'rab dan dari segi sarafnya. Itu belajar saraf, belajar bahasa Arab. Daraba, yadribu, idrib. Fi'il amal, fi'il madhi, fi'il mudhari'nya macam mana. Jadi bila berlaku perkataan safwah, kemudian ikut nahunya, ikut sarafnya, perkataannya berubah menjadi perkataan as-sufi. Asalnya perkataan safwah. Jadi ada banyak pendapat ulama. Ini pendapat yang disebut oleh Imam Al-Qushairi, pendapat Imam Qushairi sendiri. Dan ada juga yang kata berasal daripada as-saf, yang kita sebut betulkan saf, luruskan saf. Itulah saf. Saf ni barisan yang kita buat sembahyang dari ujung sana sampai ujung sana, bermula daripada belakang imam dulu. Belakang imam, kemudian sebelah kanan, kemudian sebelah kiri, sebelah kanan, sebelah kiri, sampai panjang. Itu saf. Kata ulama daripada perkataan saf, asalnya kalimat sufi. Maksudnya barisan yang lurus, seolah-olah mereka dan hati-hati mereka berada dalam saf yang pertama dari segi konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara ramai-ramai manusia, golongan sufi inilah golongan yang hati mereka konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka konsentrasi berbanding dengan orang lain, mereka ni lebih ke depan. Mereka ni lebih konsisten. Mereka ni lebih istiqamah. Seumpama kalau orang yang istiqamah, dia datang dia duduk saf yang pertama. Kalau tak istiqamah, kadang-kadang datang awal, kadang-kadang datang lewat, duduk sana dulu, duduk sana. Ataupun saf yang kedua. Tapi kalau sudah istiqamah, hatinya dengan masjid, dia akan datang awal, kemudian dicari saf yang pertama di belakang imam. Sebab itu yang paling banyak pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang sufi ni boleh begini. Bukan orang sufi ni orang duduk di rumah sembahyang jalan-jalan, lepas
lepas tu berzikir, lepas tu orang gelas sufi. Bukan. Dia kata berasal daripada perkataan soft. Begitu juga mereka mendahului orang lain dalam semua ketaatan. Orang sufi ni bila semakin banyak belajar tasawuf, semakin bagus berbanding orang lain. Semakin banyak belajar tarikat, semakin beramal dengan agama. Itu maksudnya soft yang pertama. Mereka ni orang yang paling ke depan di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ada juga yang kata tasawuf ni dinisbahkan, disandarkan kepada pakaian bulu yang kasar karena orang-orang sufi berkorban pakaian untuk hidup di dalam kesusahan dan kesederhanaan. Orang sufi ni dikata berasal daripada perkataan suf, bulu tadi. Sebab apa? Di antara kesenangan, kemewahan, orang sufi pilih lagi untuk jadi orang susah, orang miskin. Sebab apa? Sebab orang miskin yang bersyukur lebih baik daripada orang kaya yang kufur. Orang kaya tapi kufur, tidak sembahyang, rezeki yang Allah bagi dia gunakan untuk benda-benda yang melalaikan, kejahatan, dosa. Orang yang begini jauh lebih teruk daripada orang yang miskin tetapi dia bersyukur. Maknanya miskin yang bersyukur daripada kaya yang kufur, lebih baik miskin yang bersyukur. Tapi kalau miskin, kufur, kaya, bersyukur, jauh lebih baik kaya yang bersyukur. Sebab Nabi juga bagi tahu, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir kemiskinan ini membawa kepada kufur. Dengan sebab miskin, hampir-hampir berkufuri Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab hati kita, Allah ni kaya, tapi kenapa Allah zalim aku? Basikal pun tak ada, selipar pun ada, selipar jemput, itu pun dicuri. Kita salahkan Allah Subhanahu wa taala. Sudahlah, aku ni miskin, merempak lagi, dapat kerja pun susah. Jadi kufur, kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau miskin kufur, ini bala ditimpa bala. Kalau kaya bersyukur, ini nikmat di atas nikmat Allah bagi. Jadi kalau kita miskin, pastikan kita sabar. Kalau kita kaya, pastikan kita bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur, aku akan tambah nikmat. Allah jadikan kita lebih kaya lagi. Kalau kamu miskin, nak buat macam mana? Bersabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya ganjaran bagi mereka yang bersabar ialah bighairi hisab, tanpa boleh dihitung pahalanya. Tak boleh dihitung. Kalau berbilion, beratus bilion, itu boleh dihitung lagi. Tingginya nilai manusia yang miskin bersabar. Tapi jangan orang yang tahan. Bagaimana tahan? Tengok kita dengan kancil, dia orang dengan Land Cruiser, aduh, kan? Itu dunia semua. Tapi mampu bersabar ataupun tidak bergantung pada iman. Dia kata orang sufi memilih kesederhanaan berbanding kesenangan, kemewahan. Dia pilih lagi susah. Sebab itu orang sufi digelar sebagai fuqara, orang-orang yang miskin. Miskin dengan siapa? Miskin dengan manusia. Dia miskin, tapi dia tidak minta-minta dengan manusia. Tapi dia kaya. Kaya dengan siapa? Kaya dengan Allah Subhanahu wa taala. An wajadallah wajada kulla syai. Sesiapa yang dapat Allah, ada Allah, dia ada segala-galanya. Wa man faqadallah faqada kulla syai. Sesiapa yang kehilangan Allah, tak ada Allah dalam hidup dia, dia kehilangan segala-galanya. Walaupun dia memiliki segala-galanya. Kaya dia, hidup senang dia, isteri banyak dia, rumah banyak dia, harta banyak dia, kelapa sawit banyak dia, semua yang dia miliki, tapi sekiranya dikufur dengan Allah Subhanahu wa taala, dia dianggap tidak ada sesuatu apapun di sisi Allah. Walaupun kita tengok dia memiliki segala-galanya, seolah-olah dunia di dalam genggaman dia. Kenapa? Oh, ini manusia paling kaya di dunia, tapi tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab walaupun kekayaan banyak,
Sekiranya ada nilai di sisi Allah, nescaya Allah tak bagi orang kafir minum walau syurbata ma, kata Nabi. Lau anna dunya 'inda Allah la yusawi janaha ba'udah, atau kama qala, sekiranya dunia ini ada nilai di sisi Allah, ada nilai sebanyak mana? Sebanyak sebelah sayap nyamuk. Sebelah saja sayap nyamuk. Seandainya dunia ada nilai di sisi Allah seumpama sebelah sayap nyamuk, masa qafiran syurbata ma'in, atau kama qala, niscaya Allah tak akan bagi orang kafir minum walaupun seteguk air. Maknanya dunia tidak ada nilai di sisi Allah. Sebab apa? Sebab Allah bagi kepada orang kafir kekayaan seolah-olah segala-galanya. Orang kafir kaya, ini dia, ini kedai dia, ini kedai emas, ini kedai emas dia, ini hotel dia, walaupun nama LA lah. Nampak macam betul punya kan? Tapi bukan. Orang kafir juga. Kenapa? Sebab dunia ini tidak ada nilai di sisi Allah. Kalau ada nilai di sisi Allah sebagai sebelah sayap nyamuk, Allah Ta'ala akan bagi orang kafir minum walaupun seteguk air. Seteguk air. Tapi oleh kerana Allah tidak memandang dunia ini tidak ada nilai di sisi Allah, maka Allah bagi segala-galanya pada orang kafir. Sebab apa? Orang kafir dia senang di dunia sahaja. Di akhirat tidak ada lagi. Jadi orang Islam walaupun susah, kita punya redha. Kita ada Allah. Bila ada Allah, ada segala-galanya. Bila tidak ada Allah, dalam hati kita tidak ada segala-galanya. Walaupun kita rasa kita ada segala-galanya. Betapa ramai manusia yang ada segala-galanya, tapi hidup tidak tenang. Betapa ramai manusia yang tidak ada kerja, datang masjid dengan khutbah boleh tidur. Mulut buka lagi, boleh tidur, tenang jiwanya. Itu menunjukkan ketenangan. Tapi dalam ketenangan pun ada masalah juga kan? Sebab apa? Sebab tak faham agama betul-betul. Jadi kita kalau faham agama, insya Allah Allah bagi dua ketenangan kepada kita. Di dunia kita dapat jannatul ma'arif, syurga ma'rifah, ma'rifatullah. Di akhirat kita dapat jannatul zakharif, syurga perhiasan. Allah bagi dua-dua. Insya Allah. Kita doa ya. Dia kata, ada manusia yang tak suka dengar lafaz ini, sebab tak ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulama kata, kalau lafaz ini kita tak suka sebab tak ada di zaman Nabi, maka banyak lafaz-lafaz lain yang tidak ada pada zaman Nabi sepatutnya kita tidak suka juga. Ilmu nahwu ada zaman Nabi? Tak ada. Ilmu fiqh ada zaman Nabi? Tak ada. Ilmu mantik ada zaman Nabi? Tak ada. Ilmu faraid ada zaman Nabi? Tak ada. Nabi tak pernah sebut pun ilmu ini ilmu fiqh. Nabi tak pernah sebut. Tapi kenapa ada datangnya ilmu fiqh? Ulama-ulama namakan ilmu itu dengan ilmu fiqh. Yang ini ulama namakan ilmu ini dengan ilmu nahwu. Siapa kasih nama ilmu nahwu? Imam Basara, Sayyidina Ali. Nabi tak bagi pun. Jadi kenapa nak tolak ilmu tasawuf sebab tak ada zaman Nabi? Kenapa kita boleh terima ilmu fiqh sedangkan Nabi tak sebut pun ini fiqh? Dari segi mantiknya, dari segi logiknya. Kalau tak mau terima, tak usah terima semua. Senang. Kalau mau terima semua. Jadi yang fiqh pun terima, yang tafsir pun terima, yang tasawuf pun terima. Nampak? Jadi ulama-ulama bincang, kalau tak terima sebab tak ada zaman Nabi, jadi kenapa yang lain boleh terima? Yang tasawuf saja tak boleh terima. Ini agenda-agenda yang dilakukan oleh orang yang benci kepada agama Islam. Dia tahu tasawuf inilah yang merupakan nadi penggerak kepada jati diri manusia. Kalau ada ini, ada kehebatan pada manusia. Kalau tak ada ini, tak ada hati, tak ada budi, tak ada jiwa yang bersemangat, maka manusia ini akan jadi muslim tapi pada batang tubuh sahaja. Jadi tak ada ruhnya. Maka dia tahu ini sumbernya, yang inilah dia cucuk supaya orang benci. Nampak? Dia kata perkataan sufi takdim
kita nak letak ilmu tasawuf ke, ilmu ma'rifatullah ke, ilmu mengenal diri ke, ilmu ihsani ke, ilmu akhlaki ke, lagi nak bagi nama apa-apa pun, cuma nama yang sudah sebati dengan masyarakat bermula selepas zaman Nabi SAW, zaman tabi'in, kemudian tabi'in sampai hari ini, nama sufi lah yang paling glamour. Nama ini sudah diterima pakai oleh ulama-ulama. Kalau kita nak bagi nama, bagilah apa-apa nama pun boleh, tak jadi masalah. Nak bagi nama ilmu mengenal diri, boleh. Ilmu ma'rifatullah, silakan. Jadi kita tak nak berdebat pasal ini. Yang penting kita tahu dah ilmu tasawuf untuk memperbetulkan jati diri kita bermula dari dalam. Sebab apa? Sebab Nabi kata dalam itu yang lebih penting daripada luar, dan yang luar ini berasal daripada dalam. Jadi kalau kita baik dalam, baiklah luar. Jadi setakat itulah untuk malam ini. Aqulu qouli hadza, astaghfirullahaladzim li wa lakum. Apa yang sedikit kasar tu minta maaf lah ya, kenapa semangat. Nampak ramai lagi semangat, lagi ramai lagi semangat. Kalau nak dengar semangat lagi ya, tapi minggu depan datang ramai lagi. Satu orang bawa satu kawan. Ramai saya rasa. Maknanya minggu depan kita kena dekat sikit lagi supaya boleh lagi tambah lagi ramai. Semangat sikit. Ustaz ni mengajar, kalau ada 2 orang semangat juga, tapi kalau ada 2 orang tu lagi semangat kan. Sebab kita tengok bola lah, kalau tengok di rumah, skrin besar, tepuk tangan sendiri saja. Kalau tengok di kedai kopi, wah, lain sikit. Sobatkan kan. Dari setakat itu untuk malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.